yang ya Allah terangnya. Auto. Lamanya start intro. Sekejap. Hello, Assalamualaikum. Welcome back to my vlog, to my channel, to my videos. Hari ni kita nak jadi tech YouTuber kejap. Boleh lah. Okay, hari ni aku nak cakap sikit pasal smartphone. Sekarang ni ada smartphone yang harga dia tak masuk akal and performance dia tak masuk akal. Kau babe. Okay, so sekarang kita ada tiga king of budget phone, which is OnePlus Nord, iPhone SE 2020, Google Pixel 4a. So tiga-tiga ni antara mid-range phone ataupun budget phone. Dia antara tiga mid-range phone yang ataupun boleh dikategorikan sebagai budget phones yang sangat best. Aku cakap apa? I'm not a tech YouTuber. Aku tak buat banyak sangat research. Aku ada buat note sikit and kita ada tiga phone. Kita akan compare kan antara tiga ni. And bagi aku, kenapa korang kena consider mid-range smartphone, sebab kita nak cari yang best value for money tau. Sebab kita nak spend duit untuk nak beli smartphone yang mid-range ni. Aku faham orang yang nak cari mid-range phone ni, dia ada kekangan budget kan. So nak dapat yang terbaik daripada tiga yang terbaik ni. Okay, first kita pergi dekat yang paling famous and yang paling boleh didapati dekat mana-mana, which is Apple iPhone SE 2020. Aku tak ingat price dekat dalam Malaysia ni, tapi aku rasa dia bawah dalam RM1,800 Malaysia kot. Lebih kurang ke bawah RM2,000 macam tu lah. Tapi kiranya kalau kita tengok dekat YouTube videos yang tech YouTuber lain, dia cakap $399. Yang tu satu iPhone SE. And then kita ada Pixel 4a. Ya, aku rasa price dia akan naik lebih kurang sama dengan iPhone SE. Tapi harga retail dia dekat luar negara is $350. So $50 lagi murah daripada iPhone SE. And then kita pergi kepada OnePlus Nord. So dia pakai Euro as dia punya standard pricing standard kan. So OnePlus Nord harga dia $399. 399 euros. Kalau kita buat perbandingan, price dia ialah yang paling murah is Pixel 4a, and then iPhone SE, and then OnePlus Nord. Okay, jom kita cakap pasal dia punya spec Pixel 4a. Kita buat comparison spec by spec lah. Kita bukan buat phone by phone. Maksudnya kita bukan cakap straight Pixel 4a dulu, lepas tu baru cakap pasal iPhone. Kita compare terus, direct comparison. Okay, Pixel 4a dia pakai Snapdragon, processor dia Snapdragon 730G. Dia processor mid-range, tapi capability dia lebih kurang dengan phone aku sekarang lah. Lebih kurang 835 to 845 punya Snapdragon. And then kita ada Apple dengan, sebab dia tak pakai mid-range punya processor, dia pakai high-end punya processor, which is yang ada dekat iPhone 11 semua tu. Dia pakai A13 Bionic. And then untuk OnePlus Nord, dia pakai 765G, which is way better than 730G. And then kita pergi pula dekat bahagian display. Pixel 4a pakai display Full HD OLED display. Apple pakai IPS LCD, Liquid Retina dia panggil, 720 plus punya resolution. And then OnePlus Nord dia pakai Full HD plus AMOLED display. Itu beza dia. So screen wise
Apple sucks lah. Apple punya sucks. Yang lain AMOLED Full HD kan, OLED Full HD, LED. Alright, next kita pergi dekat battery size. Battery size Pixel 4a, dia ada 3140 mAh. Untuk Apple, dia pakai bateri berkapasiti 1821 mAh. Dan untuk OnePlus yang paling besar, which is 4115 mAh. So sekarang ni OnePlus Note dia ada bateri paling besar, and then second kepada Pixel 4a, and then last sekali iPhone SE 2020. Untuk RAM, Pixel 4a dia ada 6 GB RAM. Untuk iPhone SE dia ada 3 GB RAM. And then untuk OnePlus Note dia ada 2 untuk dalam Malaysia. Untuk dalam Malaysia ada 2, which is ada yang 8GB dengan 12GB. Untuk dekat India sahaja dia keluarkan 6GB RAM. Okay, itu je pasal spek. Sekarang ni aku nak cerita pros and cons lah. Pros and cons untuk semua phone ni. Untuk on paper, spek paling best dekat antara 3 phone ni ialah OnePlus Note. OnePlus Note punya spek memang wow. Sebab walaupun dia pakai prosesor yang mid-range, tapi prosesor mid-range ni dia dilengkapkan dengan 5G punya ni tau, 5G punya capabilities. Phone dua-dua lain tak ada. Phone yang Pixel 4a dengan iPhone SE tak ada, dia ada 4G je. Kalau tak silap aku lah, spek paling best tu OnePlus Note, dia ada 5G. Nanti kalau dah masuk 5G kat Malaysia, boleh pakai 5G terus, direct. And then OnePlus Note ada screen yang high refresh rate, which is boleh naik sampai 90Hz. Untuk mid-range ada 90Hz, sangat best lah sebenarnya. Tapi itu kira on paper on paper. Untuk penggunaan ni aku tak tahulah, sebab aku tak ada lagi. Tiga-tiga phone ni aku tak ada. Tiga-tiga aku tak ada. Untuk OnePlus Note, aku ada kawan aku akan buat review lah kat channel dia. Aku selitkan dekat kat atas lah, kalau boleh. Tak pun dekat description. Tengok lah macam mana. Aku tak tahu lagi bila dia nak post dia punya review tu. Nanti korang pergi tengok lah. And then untuk best spec on paper, kita ada iPhone SE 2020. The most orang cakap appealing, yang paling atraktif dia punya spec ni adalah dia punya penggunaan chip processor dia, which is 13 Bionic, A13 Bionic, which is dia punya top range processor yang paling power dekat dalam iPhone line dia. And lagi satu sebab dia Apple lah, and Apple ni kelebihan dia ramai orang pakai, and banyak bukan spare part, accessories nak cari. And then kita pergi yang paling tak memberangsangkan untuk on paper, Google Pixel 4a. Dia pakai Snapdragon 730G. And then dia punya, aku rasa tu je kot yang tak memuaskan. And dia pakai single lens kamera kat belakang, which is iPhone SE pun pakai single lens. Tapi for a Google phone, benda yang paling menarik yang bukan on paper is dia punya camera capabilities. Camera capabilities dia sangat muah. Memang best. Aku pakai Pixel phone daripada 2018 sampai sekarang. 18 Aku selalu lupa tarikh lah. Aku rasa 2018, sebab dia keluar hujung 2017 kan. Kot aku tak ingat lah, lebih kurang lah. Aku dah pakai Pixel 2. Memang kamera dia wow. And ini pun aku pakai selfie camera je aku record ni, sebab Google punya camera processor dia, camera processing AI dia sangat power tau. Dia punya software memang kau-kau lah Google bagi. Memang masa Pixel tu keluar, is the highest dalam DxO Mark. Masa Pixel tu keluar, Pixel first pun rasanya tinggi juga. And masa tu orang tak fokus sangat dekat kamera performance. Google bagi kamera performance yang kau-kau. And then sekarang bila dah ada competition lain,
yang competition lain pun nak ikut standard ataupun nak melepasi benchmark Google. So Pixel 4a punya kamera memang sangat wow. Boleh dikatakan sama macam Pixel 4, Pixel 4 dan Pixel 4 XL punya standard lah, yang flagship punya phone. iPhone punya kamera boleh lah, tapi sebenarnya tujuan video aku buat ni bukanlah aku nak bercerita pasal spek semata-mata, bukanlah nak review semata-mata. Aku cuma nak highlight dekat korang kenapa dekat mid-range phone sepatutnya company dia tak letak high-end punya processing chip lah. Okay, kenapa? Aku nak blame kat kau lah ni, iPhone iPhone SE ni ramai gila yang bagi feedback teruk. Ramai gila. Okay, first battery life dia tak tahan lama. And main game pun, bila kau main game, kau punya screen on time drop gila sampai 3 jam screen on time. Ada yang sampai 2 jam setengah je. Sebab okay, no doubt yang A13 Bionic chip tu, dia punya power management dia okay, tapi bateri dia 1800 je. Kalau kau manage benda yang kecil, buatlah sebaik mana yang mungkin pun, dia akan jadi kecil juga. Tengok dah gelap dah kamera aku. Kalau kita compare, macam contoh kita tengok macam dunia PC lah, komputer kita nak tengok in a larger scale. Kita tengok komputer PC, kenapa prosesor yang high end dia akan banyak power draw? Sebab dia nak guna banyak kerja, sebab dia kuat lah. Sebab prosesor tinggi ni dia kuat, so dia punya power draw dia lagi tinggi. And kenapa aku compare dengan PC, is actually benda sama je. Smartphone ni is a computer yang lagi kecil tau, smaller scale. So kita large scale kan dia, so that kita boleh understand macam mana how computer works kan. Prosesor yang let's say kita ambil Ryzen lah, AMD Ryzen kita compare between Ryzen 9 dengan Ryzen 3. Tak payahlah Ryzen 5 lah. Ryzen 9 dia punya TDP, which is thermal power design, aku boleh katakan 95 watt untuk dia nak fully function as a Ryzen 9 punya power. Ryzen 5 and most of Ryzen 5 dia pakai 65 watt, which is a lower power draw. And imagine power draw tu kita scalekan through time kan, kita letak dia dekat graf masa. Darab lah, kalau macam let's say in 1 minute dia kena pakai 95 watt atau 65. So benda tu akan accumulate lah. So sebab tu high processor ni dia punya bateri cepat habis, ataupun dia punya power draw tu kuat. Tapi macam iPhone, dia try counter pakai phone yang screen resolution rendah lah, but still kadang-kadang tak mencukupi. Yang ramai aku tengok tag YouTuber yang contohnya Fazli Halim, yang Malaysia Fazli Halim, dia pakai sekejap dia dah panas lah. Aku tengok review dia time tu iPhone SE pun baru keluar kat Malaysia. Alah fucking tak, kenapa aku pergi kedai, aku nak pergi hantar makanan. Alamak. So sekarang ni aku nak letak iPhone SE kita pergi kejap, and kita compare pasal kenapa OnePlus and Pixel 4a, OnePlus Nord and Pixel 4a, dia buat satu benda yang bijak, which is dia letak mid-range punya processor untuk mid-range punya phone. Sebab dia punya power draw tak kuat tau untuk mid-range processor ni. Tapi sebab mid-range processor yang diorang letak dalam phone diorang ni adalah processor baru, bukannya processor lama. Macam 765G, walaupun dia ada 7 kat depan, tapi dia still baru tau. Processor tu processor baru sebab dia ada 5G capabilities. Dua company ni bijak sebab dia pakai processor rendah, power draw kurang, and bateri diorang tahan gila weh. Aku tengok review je, Pixel 4a review untuk battery life dia boleh sampai full day, and mungkin ada lagi 20% to 25% punya bateri untuk full day normal usage, bukan gaming. And SOT dia pun around 5 ke 4 lah, 5 hours kan. Tapi OnePlus lagi best sebab battery capacity dia besar nak mampus weh. Untuk mid range ada 4000 and processor yang tak berapa nak kuat tarik power. Aku tengok review siapa aku tak ingat, dia main game straight 6 jam pakai OnePlus Nord. Gila tak gila? Kau boleh main game 6 jam straight pakai high setting direct
6 hours. Tapi macam bagi aku OnePlus Nord ni dia kurang dia dekat speaker dengan kamera lah, kalau nak compare dengan Pixel 4a. Sebab OnePlus Nord dia punya speaker pakai mono speaker downfiring, and untuk Pixel 4a dia pakai stereo, satu downwards ke bawah, and satu lagi dia front facing pakai earpiece. So sound quality untuk Pixel 4a lagi better daripada OnePlus Nord. Okay, ni final thoughts aku lah. Aku rasa jangan beli iPhone SE. Tapi kalau korang nak juga pakai iPhone, belilah iPhone SE. Tapi untuk orang yang macam nak performance and nak rasa pakai lama and tak kisah pasal camera quality ataupun sound quality, pakai OnePlus Nord. Sebab experience guna Oxygen OS dekat OnePlus Nord, ramai yang cakap best. Tapi untuk korang nak beli all-rounder, camera quality best, pakai stock Android punya OS interface, belilah Google Pixel 4a. Aku rasa antara tiga-tiga ni yang paling worth it is Google Pixel 4a. Aku tak tahu lah, mungkin aku bias kot sebab aku pakai Google. Aku rasa aku bias. Tapi tu lah honest review aku, honest opinion aku. Itu aku punya final thoughts. Sebab bateri dia tahan lagi lama daripada iPhone. Dua-dua lah, OnePlus dengan Google. Tapi Google tahan lagi lama daripada iPhone. 6GB RAM, kamera power, snappy, guaranteed dapat 3 tahun security update patch. So itu saja aku punya rentetan bebelan sembang santai saga hari ni. Kalau korang suka video ni, korang boleh like, and kalau korang tak suka, korang boleh dislike. And kalau korang belum subscribe lagi ke channel ni, boleh subscribe sekarang. Boleh, kalau korang nak tanya apa, boleh tanya dekat komen, ataupun korang nak suggest next video aku kena buat apa. Sebab ni kira testing the water lah, masuk dekat dalam tech punya space lah. Okay, itu saja daripada aku. Assalamualaikum, ciao.